Uh, cuma saya tertarik dengan beberapa uh, perkara ini berkaitan tentang yang pertamanya adalah Satu kenyataan yang dibuat oleh Tuan Presiden Tuan Presiden PAS eh. Saya bacakan lah Bukan saya bacakan lah, saya mainkan sekejap Ini kenyataan pada minggu lepas Kita pernah mengalami tiap-tiap kali kita mula-mula terhenti tahun 1962 eh, Tahun 1959 Kita bukan menang, menang di Ha, berlakulah ha, undi tak percaya beli wakil rakyat macam-macam lah kita Ke bertahan -ke dua tahun setengah Kelantan kita hadapi ha, walaupun goncang-goncang urut sembilan tu tujuh puluh tujuh puluh juga sebab undi tak percaya pada menteri besar ha, tak ada salah apa ok, dengar eh, menteri besar tak ada salah apa-apa yang mana saya kupas isu berkaitan tentang apa semalam eh, semalam saya kupas sikit perkara tentang darurat di Kelantan tiba-tiba dia cakap sebenarnya tak ada apa-apa Menteri Besar yang dia gulingkan eh <San -tiba> eh bang, sila <San -tiba> janganlah tok baik sederhana uh, semalam saya bercakap pasal darurat 1977 di Kelantan saya juga pernah uh, sentuh tentang magheran Yang mana kerajaan pusat ni Zalim waktu itu Negeri Islam ditindas eh, Tapi apa, Sangat sedikit cerita yang uh, Kisah sebenar Berkaitan tentang apa yang berlaku di Kelantan pada tahun 1977 Sebab kisah ini sebenarnya memalukan Kerana kisah ini membongkar wajah sebenar politik ekstrim eh, Yang mana di berakui sendiri oleh Tuan Presiden. Tak apa, saya ulang balik. Saya ulang balik. Saya suka tak main. Setiap kali kita mula main tahun lagi. tahun 62, eh, tahun 59. Kita bukan menang, menang di Tengganu. Ha, berlakulah. Ha, undi tak percaya beli wakil rakyat. Macam-macam lah. Kita, bertahan dua tahun setengah. Okey, tengah. Kita hadapi. Ha, walaupun goncang-goncang murid sembilan tu, 70, 78 Dato' Cirok, Mak Munir tak percaya pada Menteri Besar Ha, Menteri tak ada salah apa Menteri Besar tak ada salah apa, tapi dia tapi dia sendiri yang goncangkan. baik Okay, ini just recap yang semalam, saya tak sempat Sebab semalam live kena report eh saya nak apa, putar balik masa ni aa uh, semalam eh, yang mana pada waktu itu 1977 ni PAS berada dalam satu krisis yang sangat besar. Di mana sekitar tahun 1970-an, PAS ni bukan sebuah parti kecil saja, PAS adalah sebuah parti yang besar. PAS berkuasa di Kelantan. Dan pada masa yang sama PAS juga uh, turut bergabung dengan Barisan Nasional uh, di peringkat Persekutuan. Ini adalah satu uh, fakta eh. Yang mana di sini jelas eh PAS bukan pembangkang waktu itu eh. PAS adalah sebahagian daripada kerajaan pusat pada waktu itu. Tapi dalam PAS sendiri berlaku perang saudara politik sesama sendiri. Itulah yang berlaku di Kelantan pada tahun 1977 mereka menjatuhkan menteri besar mereka sendiri. Eh, dan hari ini Tuan Guru ni tiba mengaku tak ada apa pun. Waktu itu PAS berpecah kepada dua golongan. Eh. Dua kem. Eh. Satu kem Datuk Muhammad Asri Muda. Kem Presiden, Tuan Presiden. Eh. Tuan Presiden ni dia ada, dia memegang sebahagian besarlah. Adun-adun PAS di Kelantan sebab dia presiden. Kem lagi satu adalah Datuk Muhammad Nasir. Menteri Besar Kelantan, menteri besar yang popular di peringkat akar umbi tetapi hilang sokongan majoriti ahli-ahli Dewan Undangan Negeri. Masalahnya yang saya sebutkan semalam eh makna sini enggan letakkan jawatan walaupun hilang majoriti uh, dalam sistem demokrasi berparlimen jika uh, seseorang menteri besar ni hilang sokongan majoriti menteri besar berkenaan wajib meletakkan jawatan atau membuat pembubaran Dewan Undangan Negeri. Tetapi kedua-dua ini tidak berlaku. Ha? Baik. Senario seterusnya. Eh? Demonstrasi besar-besaran. Yang mana menyebabkan uh, berlakunya politik jalanan. Eh? Apabila krisis dalaman ini tidak selesai, maka penyokong-penyokong ini mula turun ke jalanan. 24 September 1977. Satu demonstrasi di Padang Merdeka, Kota Baru Kelantan. Eh, yang mana dianggarkan lebih 80 ribu orang. Eh, yang mana demonstrasi itu adalah sebagai protes dalaman PAS sendiri. Seterusnya, pada 19 Oktober 1977 sekitar 20,000 orang eh, yang mana mereka ni berarak ke pejabat Setiausaha negeri SUK Kelantan dan keadaan semakin tegang eh. banyak berlaku ugutan ya, tekanan memuncak uh, dan juga berlaku kekacauan uh, awam eh. muncul ketika itu eh dan saya nak sebutkan di sini ini bukanlah satu demonstrasi lawan kerajaan pusat. Ini adalah satu demonstrasi di mana penyokong PAS lawan PAS <laughs> pada tahun 1977 eh. Baik. Seterusnya menteri besar digulingkan secara demokrasi eh. Akhirnya saya rasa, apa yang sepatutnya berlaku pun berlaku eh di mana sejumlah 20 orang adun pas eh, yang mana mereka ni adalah majoriti dalam kerajaan uh, negeri eh, yang diketuai oleh Datuk Haji Ishak Lutfi Omar yang mana Datuk Ishak ni telah membentangkan usul undi tidak percaya di dalam Dewan. Eh. Dan itulah uh, Mak Nasir ni, Menteri Besar ni, kalah secara sah dalam Dewan Undangan Negeri kerana PAS memiliki 20 orang wakil rakyat. Selain daripada itu, 11 ataupun 13 daripada UMNO ke 18. Eh. Ini adalah satu proses demokrasi biasa. Eh. Tetapi masalahnya, eh, keputusan DUN ini tidak dihormati di jalanan. Eh. Baik. Seterusnya, uh, keadaan keselamatan di negeri Kelantan khususnya di Kota Baru ni merusut sebegitu teruk eh. Jadi apabila berlaku demonstrasi ini secara berterusan, eh, maka kerajaan pusat terpaksa melaksanakan perintah berkurung. Di mana dalam perintah berkurung ini, sebarang perhimpunan awam diharamkan dan akibatnya 19 orang cedera parah eh, Harta benda banyak rosak, dibakar, premis-premis dan banyak tangkapan berlaku. Ratusan, hampir 300 orang ditangkap. Dan waktu itu negeri Kelantan berada di ambang huru-hara. Saudara, pada tahun 1977. Ini berlaku bukan kerana campur tangan DAP. Saya ulang lagi sekali, bukan kerana Pakatan Harapan tak wujud pun lagi. Bukan kerana liberal, bukan kerana uh, Anwar Ibrahim, tetapi adalah krisis dalaman PAS ni. Baik, apa yang berlaku seterusnya, peristiwa darurat dan juga mageran di Kelantan yang dilaksanakan pada tanggal 8 November 1977, bulan 9 mereka buat demonstrasi, bulan 10 pun sama. Jadi bulan 11 apabila keadaan tidak terkawal, maka kerajaan pusat telah membuat satu keputusan di mana keputusan darurat diisytiharkan di negeri Kelantan yang mana pentadbiran negeri ini digantung uh, yang mana kerajaan negeri ketika itu ditadbir ditadbir secara uh, de facto oleh kerajaan pusat eh. dan model pentadbiran di negeri Kelantan ketika itu adalah seperti mageran yang berlaku di persekutuan eh. yang mana sistem demokrasi negeri ini digantung sementara Bukan kerana uh, kerajaan negeri Kelantan ni berlawan dengan kerajaan pusat. Tetapi kerana kerajaan negeri ketika itu gagal mengendalikan keselamatan di dalam Kelantan, di dalam negeri Kelantan. Eh. Baik, kemudian apa yang berlaku? Peristiwa uh, PAS keluar daripada barisan nasional ataupun lebih tepat disingkir daripada barisan nasional. Eh. PAS ketika itu dalam barisan nasional. Eh. Tetapi Presiden PAS, uh, Datuk Muhammad Asri ini, telah membuat satu bantahan berkenaan tentang Akta Darurat. Dan waktu itu, Kerajaan Pusat telah membentangkan Akta Darurat pada bulan Oktober, sekitar 19 Oktober 1977. Dan waktu itu, PAS tidak bersetuju dan PAS dianggap sebagai melanggar disiplin Kabinet. Maka akhirnya, pemimpin-pemimpin PAS dalam Kabinet ketika itu, pada tahun 1977, meletakkan jawatan beramai-ramai. Eh, dan pada sekitar Disember uh, pas disikirkan dari Barisan Nasional 13 Disember 1977 eh okey kemudian apa yang berlaku senario bila darurat ditamatkan dan pilihan raya diadakan uh, pada tanggal 12 Januari 1978 dia tak lama eh darurat ditarik balik ya yeah. uh, pembubaran uh, parlimen dan juga Dewan Undangan Negeri pada sekitar March, PRU Negeri Kelantan diadakan dan keputusannya uh, pas kalah teruk daripada 43 jumlah kerusi don yang mereka menangi pada tahun 1974 seluruh negara hanya tinggal 11 kerusi saja. Uh, ini adalah satu mesej daripada rakyat yang mana rakyat menolak politik huru-hara, uh, rakyat menolak uh, perebutan kuasa, rakyat nak kestabilan. Sir, sir. Ha. Baik. Dan uh, saya juga nak uh, sentuh sedikit berkenaan tentang nasib pemimpin-pemimpin PAS ketika itu. Eh. Uh, pertama, Datuk Mak Nasir telah dipecat dan keluar daripada PAS lah. Datuk Mak Nasir ni telah menubuhkan parti berjasa yang mana parti berjasa ni uh, menyertai Barisan Nasional menggunakan logo Barisan Nasional di pilihan raya. Uh, kemudian Datuk Mat Nasir ni uh, di menang kerusi tetapi dilantik sebagai senator dan juga menteri tanpa portfolio di Persekutuan. Dan Ah uh, AMNO kembali memerintah di Kelantan. Uh, yang menariknya di sini adalah orang yang dituduh dizalimi akhirnya masuk dalam kerajaan pusat iaitu Datuk Mat Nasir itulah. Okey. Pengajaran uh, yang kita boleh dapat daripada peristiwa ini. Ini just ringkasan saja sebab semalam saya dah cakap berjam-jam eh. Sedasa kalau uh, hari ini ada orang ni melaung-laungkan kerajaan pusat itu zalim, eh, kerajaan pusat itu menindas rakyat seperti mana yang berlaku pada tahun 1977 yang mana darurat ini adalah satu bentuk penindasan negeri Islam dizalimi sama saja yang berlaku pada hari ini okey soalannya adalah siapa yang mencipta huru hara dulu siapa yang mulakan segala persekitaan ini dan siapa yang gagal urus perbezaan secara demokrasi. Eh. Yang mana sejarah Kelantan pada tahun 1977 ni, dia telah mengajar kita satu perkara. Eh. Yang mana bila politik agama menjadi ekstrim, bila kafir mengkafir ini dilaungkan sesama Islam, eh. bila demokrasi ini akan tumbang dan rakyatlah yang menanggung akibat. Setelah-setelah eh. Uh, pada saya eh, satu pengajaran yang begitu bermakna yang kita boleh ambil untuk jadikan sebagai iktibar pada hari ini yang mana satu ketika dulu Kelantan ni pernah darurat bukan sebab orang kafe memerintah bukan sebab AP ni berkuasa bukan sebab AMNO berkuasa di Kelantan bukan tetapi sebab pemimpin Islam sendiri yang gagal mengurus kuasa dengan amanah eh dan sejarah ini tak boleh dipadam Malah tercatat di Wikipedia yang saya bacakan semalam. Baik. Saya rasa itu saja repap yang saya nak sentuh berkenaan tentang uh, isu darurat di Kelantan.